Okey ni trip yang kedua. Dah, alhamdulillah. Trip kedua ni ikan sungai tu. So. Pam. Nolong. Pak. Haruan. Beli 2 ekor ikan delawat. Sebab apa ekor tak banyak. Tak lampam banyak. Musim ni lampam banyak. Ni ke apa? Ikan teroboi. Tapi tak ada sisik merah ni. Alhamdulillah. Banyak juga. Hidung siang. Letih. Oh letih. Lampam ni beh. Bakak beh. Oh bakak beh. Tu. Saiz. Nala beh. Okey. Assalamualaikum.